بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. InsyaAllah pada sesi ini saya akan memberikan sedikit taklimat berkenaan dengan kursus-kursus CTU untuk semester Mac hingga Ogos 2021 yang dikendalikan oleh Akademi Pengajian Islam Contemporary ASIS UiTM Cawangan Perak. Jadi untuk mukadimah ataupun pengenalan, kursus ASIS adalah merupakan kursus MPU yang wajib diambil oleh setiap pelajar. Jadi jumlah minggu kuliah ialah selama 14 minggu, manakala jumlah jam kursus seminggu ialah 2 jam seminggu. Seterusnya, untuk pelajar pra-diploma, mereka akan mengambil subjek pengantar pembangunan insan, iaitu kodnya ialah CTU 001. Jadi subjek ini diambil oleh pelajar Islam, manakala untuk pelajar bukan Islam, mereka akan mengambil subjek pengantar etika sosial, iaitu kodnya IDA 001. Jadi sekali lagi, untuk pelajar Muslim atau pelajar Islam, mereka akan mengambil kod CTU 001, manakala pelajar bukan Islam akan mengambil subjek pengantar etika sosial, itu kodnya IDE 001. Ini untuk pelajar pra-diploma. Manakala untuk pelajar diploma, itu pelajar diploma yang berada pada semester 1, dikhususkan kepada pelajar Islam, mereka akan mengambil subjek prinsip-prinsip asas Islam, itu kodnya CTU 101. Jadi subjek ini untuk pelajar Islam, manakala untuk pelajar bukan Islam yang berada pada semester 1, mereka akan mengambil subjek manusia dan agama, itu kodnya ialah IDA 102. Seterusnya, untuk pelajar diploma semester 2, iaitu pelajar Islam, mereka akan mengambil subjek penghayatan etika dan peradaban 1, itu kodnya 152. Manakala untuk pelajar bukan Islam, iaitu pelajar diploma semester 2, mereka akan mengambil subjek pengantar etika dan peradaban, iaitu kodnya IDA 153. Okey. Untuk pelajar diploma semester 1 dan semester 2, kampus Sri Iskandar dan juga kampus Tapah, mereka perlu mengambil subjek-subjek tersebut. Okey, seterusnya untuk pelajar diploma semester 3, iaitu pelajar Islam yang berada di kampus Sri Iskandar, mereka akan mengambil subjek-subjek yang dikhususkan kepada jabatan dan fakulti masing-masing. Contohnya yang pertama, subjek Islam dan pengurusan alam sekitar, iaitu kodnya CTU 261, akan diambil oleh pelajar fakulti ataupun jabatan alam bina dan teknologi, iaitu pelajar-pelajar AAP 111, pelajar AAP 114, pelajar AAP 116 dan pelajar AAP 119. Itu untuk kod CTU 261. Manakala subjek yang kedua, iaitu pengurusan hartanah Islam, iaitu kodnya CTU 262, dikhususkan kepada pelajar AAP 115 sahaja. Untuk subjek keindahan dan kreativiti Islam, iaitu kodnya CTU 281, dikhususkan kepada semua
pelajar, fakulti seni lukis dan seni reka. Manakala yang terakhir, subjek Islam dan seni ruang perlu diambil oleh pelajar Jabatan Alam Bina dan Teknologi, iaitu pelajar AAP 117 dan AAP 148. Manakala untuk pelajar bukan Islam yang berada pada semester 3 kursus diploma, mereka akan mengambil subjek kemasyarakatan dan kenegaraan Islam, iaitu kodnya IDE 202. Seterusnya untuk kampus tapah, iaitu pelajar yang berada pada semester 3, iaitu pelajar Islam, mereka akan mengambil beberapa subjek mengikut fakulti masing-masing, iaitu antaranya yang pertama subjek sains dan teknologi Islam, iaitu kodnya CTU211, akan diambil oleh pelajar Fakulti Sains Komputer dan Matematik serta Fakulti Sains Gunaan. Seterusnya untuk subjek perakaunan Islam, iaitu kodnya CTU231, akan diambil oleh pelajar Fakulti Perakaunan, manakala subjek asas takaful, iaitu kodnya CTU242, akan diambil oleh pelajar Sains Actuary. Okey. Seterusnya untuk pelajar bukan Islam, ya, iaitu pelajar diploma semester 3, mereka akan mengambil subjek kemasyarakatan dan kenegaraan Islam, iaitu kodnya IDE 202. Okey, untuk pelajar ijazah sarjana muda kampus Seri Iskandar dan kampus Tapah yang bermula kemasukan Februari 2020, mereka akan mengambil subjek falsafah dan isu semasa, iaitu kodnya CTU552, dan penghayatan etika dan peradaban, iaitu kodnya CTU554. Okey, ini adalah kod subjek yang perlu diambil oleh pelajar yang memulakan sesi pengajian pada Februari 2020, manakala untuk kemasukan sebelum Februari 2020 di kedua-dua kampus perlu mengambil subjek Tamadun Islam dan Tamadun Asia, iaitu kodnya CTU551 dan Sejarah Malaysia CTU553. Untuk penilaian semester, okey, untuk pelajar diploma, mereka perlu melaksanakan 4 tugasan, iaitu tugasan pertama ulasan artikel yang dilaksanakan secara berkumpulan, markah penuhnya ialah 30 markah. Tugasan kedua, group assignment ataupun kertas kerja bertulis, dilaksanakan secara berkumpulan 30 markah. Tugasan tiga, ujian satu, dilaksanakan secara individu 20 markah. Manakala yang terakhir, tugasan empat, iaitu ujian dua, dilaksanakan secara individu, markah penuhnya ialah 20 markah. Jadi untuk pelajar semester 1 diploma, mereka juga perlu melaksanakan 4 tugasan, iaitu tugasan pertama hafazan, itu mereka perlu menghafal surah Yasin ayat 1 hingga 20. Ini dilaksanakan secara individu, markah penuhnya 20 markah. Tugasan kedua, group assignment ataupun kertas kerja bertulis, dilaksanakan secara berkumpulan 20 markah. Tugasan tiga, open book test ataupun quiz. Ini akan dipilih nanti oleh pensyarah. Salah satu, bukan kedua-duanya. Salah satu sama ada open book test ataupun quiz, akan dilaksanakan secara individu 30 markah. Dan yang terakhir, tugasan empat, analisa ayat Al-Quran ataupun analisa hadis ataupun artikel review ataupun case study. Salah satu daripada keempat-empat ini akan dilaksanakan satu saja, nanti akan dipilih oleh pensyarah masing-masing. Itu dilaksanakan secara berkumpulan, iaitu 30 markah. Seterusnya untuk pelajar semester 2 diploma, mereka juga perlu melaksanakan 4 tugasan, iaitu tugasan pertama pembentangan, dilaksanakan secara individu, markah penuhnya 20 markah. Tugasan dua, group assignment ataupun kertas kerja bertulis secara berkumpulan 20 markah. Tugasan tiga, open book test ataupun quiz,
dilaksanakan secara individu 30 markah dan tugasan 4 analisa ayat Al-Quran ataupun analisa hadis ataupun artikel review ataupun case study dilaksanakan secara berkumpulan 30 markah. Okey, seterusnya untuk pelajar semester 3 diploma, mereka juga perlu melaksanakan 4 tugasan. Itu tugasan pertama pembentangan dilaksanakan secara individu 20 markah. Tugasan 2 group assignment ataupun kertas kerja bertulis dilaksanakan secara berkumpulan 20 markah. Tugasan 3 open book test ataupun quiz dilaksanakan secara individu 30 markah. Dan tugasan 4 analisa ayat Al-Quran ataupun analisa hadis ataupun artikel review ataupun case study. Buat salah satu saja nanti akan ditentukan oleh pensyarah. Itu dilaksanakan secara berkumpulan 30 markah. Okey, seterusnya untuk pelajar ijazah sarjana muda. Perlu juga melaksanakan 4 tugasan. Itu tugasan pertama, pembentangan. Dilaksanakan secara individu. Markah penuhnya ialah 20 markah. Tugasan 2, group assignment ataupun kertas kerja bertulis dilaksanakan secara berkumpulan 20 markah. Tugasan 3, open book test ataupun quiz dilaksanakan secara individu 30 markah. Dan yang terakhir, tugasan 4, iaitu artikel review ataupun case study dilaksanakan secara berkumpulan. Markah penuhnya ialah 30 markah. Jadi, sebarang kemusykilan boleh menghubungi nombor telefon yang tertera di slide. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.